Terperinci akan dibuat mengenai pembekalan baju kalis api kepada Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Media sebelum ini melaporkan 9 balai bomba dan penyelamat di seluruh negara berdepan masalah kekurangan baju kalis api yang kritikal berikutan tiada pembelian baharu dibuat sejak 2017. Timbalan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Datuk Raja Kamarul Bahrain Shah Raja Ahmad berkata, setakat ini pihaknya masih belum mengenal pasti pembekal yang layak. Ujarnya, mana-mana pihak boleh mengemukakan cadangan atau tawaran berhubung baju kalis api tersebut. Namun tegasnya, apa yang penting baju berkenaan mesti menepati spesifikasi bertaraf antarabangsa. Kementerian ya, di bawah KPKT akan membuat kajian yang seperinci untuk memastikan perkara ini tidak berulang ya, dan SOP yang sebaik mungkin diadakan dan dikenakan untuk memastikan apa yang ditetapkan melalui specification ya, atau spek ditepati, kerana kita tidak boleh kompromi tentang keselamatan. Apa lagi, kita telah melihat pengorbanan ya, pihak ahli-ahli bomba kita kebelakangan ini dengan ya, 7 nyawa yang telah hilang dalam keadaan yang agak ya, menyedihkanlah. Beliau menyatakan demikian selepas bicara profesional bersama Majlis Pengetua Sekolah Malaysia Terengganu di Akademi Bomba Wakaf Tapai Marang. Kekurangan baju kalis api menyebabkan anggota terpaksa menggunakan baju kalis api yang usang atau berkongsi baju sama dengan rakan lain yang tidak bertugas. Lebih memburukkan keadaan, pembelian 6,000 baju kalis api bernilai RM13.5 juta pada 2016 lalu dirampas SPRM selepas pembekal dilantik membekalkan pakaian yang dihasilkan daripada plastik.